Kenapa awak tak angkat call saya? At least awak message lah saya cakap awak okey ke tak. Tak macam-macam awak buat untuk saya selama ni. Tapi saya sama je macam dulu. Adakah apa yang ayah buat ini yang terbaik untuk dia? Hey, ada juga perempuan macam ni. Tapi cute juga dia tu. That's a good start. Okay, macam ni. I don't see you makan. Jom.